proses glycolysis. Okay, seperti kita bincang dalam video sebelum ini, kita ada bincangkan sedikit introduction glycolysis. So, sekarang ini kita nak lukis dia lah supaya kita nampak sikit apa proses glycolysis ini. Okay, di mana glycolysis ini terbahagi kepada dua fasa yang utama. Fasa yang pertama adalah kita bagi sebagai energy investment phase, di mana kita akan gunakan ATP dekat proses ini. Okey, kita akan gunakan ATP, use ATP. Di mana seterusnya kita ada energy payoff phase, di mana kat sini kita akan produce ATP. Adakah ATP yang dihasilkan sini banyak? Tak. Yang paling banyak sekali kita akan bincangkan pada step yang seterusnya. Di mana dekat dua step ini kita akan melibatkan beberapa step. Okey. So untuk fasa yang pertama ini dia akan terlibatnya 10 step yang utama. Yang saya panggil mnemonik dia adalah PIP-LI. Okey, step untuk energy payoff ni kita bagi sebagai OSERS. Okay, so PP OSERS ini dia akan stand satu-satu keyword yang ada yang kita perlu gunakan untuk dalam step-step video seterusnya lah dalam saya akan ajar selepas ini. Okay, so apa di PP OSERS? Tunggu saya punya next slide. Okay, so kita dah masuk kepada energy investment phase. So kita akan start dia dengan glucose. Okay, so yang pertama sekali kita akan start dengan glucose. Di mana glukos ini kita akan mulakan. Okay, glukos ni ada berapa karbon? Ada 6 karbon. So kita lukis 6 bulatan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Ini adalah glukos di mana dia akan undergo proses yang kita panggil sebagai proses phosphorylation. Ni kita tulis sekejap. PIP-LI PIP-LI. So proses yang pertama adalah phosphorylation. Phosphorylation. Di mana apa yang berlaku kat sini adalah kita gunakan ATP. So bila ATP digunakan, ATP jadi ADP. So enzim yang kita gunakan sini, so kita tulis pakai pen hitam. Enzim dia adalah hexokinase. Hexo ni stand for 6 karbon tu lah. Okay, so di mana apa yang berlaku adalah dia jadi ada 6 karbon juga. Nama benda ni adalah glucose 6-phosphate. So di mana kita akan letak fosfat dekat karbon yang ke-6. Okey. So kita pergi ke step yang seterusnya. Okey. Okay, step yang kedua ni phosphorylation I. So step dia kita bagi sebagai isomerization, di mana apa yang berlaku dekat sini adalah glukos fosfat ni akan berubah menjadi, nama baru dia adalah satu, kita lukis dulu 6 karbon. Kita ubahkan dia menjadi molekul yang ketiga, nama dia adalah fructose 6-phosphate. Fructose 6-phosphate. Okey. Okey, bentuk lebih kurang sama tetapi dia isomer di mana dia akan undergo step yang seterusnya. Kita ada step yang seterusnya kita bagi sebagai phosphorylation juga. Phosphorylation,
Di mana kat sini juga kita akan menggunakan ATP menjadi ADP. So, kita tambah satu fosfat dekat molekul kita tu tadi. Kita lukis dulu 6 karbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan kita tambahkan kita punya fosfat tu tadi. Tadi ada dekat karbon nombor 6, ni ada dekat karbon nombor 1. So, nama molekul ini adalah nama apa? So, nama dia adalah nombor 4. Kita cerita pasal susah legend ni. Fructo 1,6 bisphosphate. Okey, kenapa dia bis? Sebab dia ada dua fosfat. Satu fosfat, dua fosfat. Di mana fructose 1,6 bisphosphate ni dia akan undergo satu lagi proses sebelum kita masuk energy payoff. Sekarang kita ada PIP. Kita nak pergi kepada lysis. Proses seterusnya kita bagi sebagai lysis. So lysis ni apa berlaku adalah dia akan pecah jadi dua molekul yang bentuk sama tapi nama dia berbeza. Yang kita panggil sebagai, yang pertama sekali DHAP, dan yang kedua kita bagi sebagai G3P. So kita lukis sikit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So kita tak fosfat. Okey. So kita namakan dulu. DHAP ini stands for dihydroxyacetone phosphate, dan G3P adalah glyceraldehyde. Glyceraldehyde 3-phosphate. Apa yang berlaku adalah proses yang kelima sebelum kita masuk daripada energy payoff. DHAP ini perlu tukar jadi G3P. So nama proses ini adalah isomerization. Okey, lengkap kita punya PPL. Kita ada dua phosphorylation, kita ada satu isomerization, kita ada dua isomerization dan kita ada satu proses lysis. Okey, pada slide seterusnya kita akan bincangkan mengenai energy payoff. Okey, untuk proses glycolysis ini kita akan mulakan dengan dia punya fasa-fasa yang ada. So apa keyword untuk fasa dia? Kita kena ingat dia punya keyword adalah or source. So apakah molekul yang kita ada tadi? Jom kita lukis sama-sama. So molekul ini terdiri pada 3 karbon. 3 karbon di mana dia datang dengan satu fosfat. Satu fosfat Okey, so ada berapa molekul ini? Kita ada dua molekul ini. So nama dia adalah glyceraldehyde 3-phosphate. Okey, di mana proses seterusnya adalah kita panggil dia sebagai O, yang kita bagi sebagai oxidation and phosphorylation. Di mana apa yang berlaku adalah kita punya G3P ni tadi dia akan undergo oxidation. So bila dia undergo oxidation, dia akan riliskan elektron, di mana elektron ini perlu ditangkap oleh NADP, NAD+, jadi NADH. NADH plus H+. Okay, ada berapa molekul ini? Ada dua juga sebab dia ada dua molekul. Di mana kita akan tambah satu fosfat dekat sini. Okey, so saya pakai pen merah kat sini supaya kamu nampak. Tambah satu fosfat. So fosfat Pi.
So, apa yang berlaku? Molekul yang terbentuk selepas ini kita panggil sebagai, okey, kita lukis 3 karbon, 1 2 3, tetapi dia ada berapa fosfat? Ada 2 fosfat. Okey, fosfat yang pertama dan sorry, saya lukis macam ni Okey, so ada fosfat. So nama dia adalah, nama molekul ini 1,3 bis fosfoglycerate. Di mana ada berapa molekul ini? Ada 2. Okey, kita teruskan. So 1,3 bis fosfoglycerate ini akan undergo proses yang kita bagi sebagai substrate level phosphorylation. Okey, ataupun S Okey, saya panggil SLP kat sini, tapi nama penuh dia adalah substrate level phosphorylation. Substrate level phosphorylation, di mana proses substrate level phosphorylation ini dia akan menghasilkan ATP. Okey, so molekul dia jadi berapa? 1, pakai hitam. 1 2 3, dia akan meriliskan satu fosfat untuk menghasilkan ATP itu tadi. Okey, so nama molekul ini kita panggil sebagai 3-phosphoglycerate. 3-phosphoglycerate. Di mana 3-phosphoglycerate ni tadi akan undergo isomerization. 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 Di mana isomerization ini dia akan menyusun balik kita punya 3-phosphoglycerate tu tadi, okey, untuk membentuk yang kita panggil sebagai 2-phosphoglycerate. So macam mana rupa 2-phosphoglycerate ni? 1 2 3, dan dia ada fosfat dekat tengah-tengah ini. Okey, sebelum tu saya nak tanya kamu, ada berapa banyak molekul ini? Dia ada 2 setiap satu. So ni 2 darab, ni pun 2 darab. Di mana 2-phosphoglycerate ini pula akan undergo R. So apa dia R ni? R ini kita panggil sebagai substrate level, removal of water. So bila kita removal of water, H2O so kita akan buang air kat sini. So nama molekul ini bentuk dia lebih kurang sama saja, tetapi dia tak ada air Okey, so nama dia jadi PEP, ataupun kita panggil dia sebagai phosphoenol pyruvate. Jom kita tulis sekejap. Ada berapa molekul ini? Ada 2. So nama dia PEP, ataupun nama panjang dia adalah phosphoenol pyruvate. Okay, kamu boleh Google sebab saya tulis pendek je kat situ. Di mana PEP ini akan dihabiskan dengan proses yang terakhir kita bagi sebagai S tadi, ataupun SLP, substrate level phosphorylation, di mana dia akan menghasilkan, kat sini kita terlupa tadi, dia akan menghasilkan ATP. Ini pun ADP jadi ATP. So ada berapa? Ada 2 juga So substrate level phosphorylation ini pun juga menghasilkan ADP jadi ATP. So ada berapa? Ada 2. So nama molekul ini kita panggil dia sebagai pyruvate. Berapa karbon? 3 je. So nama dia adalah pyruvate. So ada berapa karbon? Ada berapa molekul pyruvate kat sini? Ada 2. Okey, ada 2. Okey, so untuk molekul ini, net summarization of glycolysis ini, so kita ada berapa banyak produk yang kita ada? Okey, produk yang terhasil dalam proses glycolysis ini, yang pertama sekali adalah 2 molekul of
pyruvate. Lepas tu kita ada 4 ATP yang terhasil, tapi yang kita gunakan adalah 2 je. So 2 ATP net dan seterusnya 2 NADH. Ini yang kita akan bawa ke dalam proses seterusnya yang kita panggil sebagai Krebs cycle. Okey, itu saja dari saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.